Selamat datang ke kelas Cikgu Eng. Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan masuk bab 6 bentuk geometri 3 dimensi. Sifat geometri bentuk 3 dimensi. Contoh-contoh bentuk geometri 3 dimensi. Bentuk tiga dimensi mempunyai panjang, lebar dan tinggi. Contohnya kubus, cuboid, cone, silinder, prisma, piramid dan sfera. Kubus. Kubus mempunyai 6 permukaan rata berbentuk segi 4 sama. Mempunyai 12 sisi dan 8 buju. Cuboid. Cuboid mempunyai 6 permukaan rata berbentuk segi 4. Mempunyai 12 sisi dan 8 buju. Prisma. Prisma mempunyai 2 tapak rata berbentuk poligon yang kongruen dan selari. Permukaan rata dan muka lainnya berbentuk segi 4. Mempunyai keratan rentas yang selagam. Piramid. Piramid mempunyai 1 tapak rata berbentuk poligon. Muka lainnya berbentuk segi 3 yang bertemu di puncak. Kon. Kon mempunyai 1 tapak berbentuk bulatan. Mempunyai 1 puncak, 1 permukaan merengkung yang menyambungkan tapak dengan puncak. Sfera. Semua titik pada permukaan sfera mempunyai 1 titik tetap berjarak sama dari pusat sfera. Mempunyai 1 permukaan melengkung. Sekian, terima kasih.